Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Norliana Zahida binti Syahrudin, L25A 0832. Saya ingin membuat sedikit pengupasan bagi subjek bola jaring UKS 10101 LB1. Pada hari ini, saya akan menunjukkan cara membuat balinan bola bagi paras dada. Balinan baras dada adalah satu hantaran yang cepat dan tepat kepada rakan sepasukan kita. Jadi, let's go. Okey, saya akan tunjukkan cara membuat hantaran paras dada. Semestinya bola perlu letakkan di paras dada. Okey, kita tengok. Tajuk.